Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada sahabat-sahabat yang dikasihi, yang dirindui Semoga dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusannya Amin, amin, rabbal alamin ha, Malam yang sejuk ni kan Tempat saya malam dia hujan <laughs> Siang dia panas Malam dia hujan, tak apa, balance lah Siang kita bekerja ha, Malam ha, Hujan untuk kita berehat dan beribadah kepada Tuhan. <laughs> Belen-belen ha, Tapi uh, Siang memang Panas terik lah Tapi Selalunya malam Malam dia akan hujan Selebat-lebatnya lah Tapi besok pagi ni Dia akan cerah ha, Dia tak macam sebelum-sebelum ni <laughs> Hujan nak dekat 3 hari ha, Tapi dah Kebun dah Menurut fruit sikit lah okay lah malam ni Aku cuba nak Nak Kongsi aku Satu penyakit Buah koko ha, Yang boleh dikatakan amat bahaya jugalah untuk pokok bengkok kan boleh menyebabkan hasil uh, hasil petani koko tu boleh jatuh jugaklah. Uh, salah satu uh, salah satu penyakitnya adalah buah hitam ataupun busuk buah. Uh, buah hitam busuk buah ni uh, selalu berlaku di waktu musim hujan. Uh, lepas tu pokok kokonya terlalu gelap, rendah uh, terlalu gelap. Sampai cahaya mata dia tak boleh masuk ha, Tapi salah satunya pun, pun Punca daripada ha, musim hujan Lepas tu ha, Kokonya jadi gelap Pokonya gelap kan Dia akan jadi renduk Dan buah koko tu akan jadi lembab Lembab, bila dia dah lembab Dia akan tumbuh kulat-kulat yang putih Macam ni kawan Ha tu, ada ha, putih-putih ni kan Yang putih-putih, yang putih Putih-putih tu, tu tumbuh kulat lah tu Ha tu Uh, kulit apa uh, betul-betul kulan ha uh, sebab cuaca pun dia dapat tu uh, keadaan pokok-pokok tu sangat gelap sampai matahari tak menembusi ke bawah pun sangat bahaya ha uh, salah satu lagi lagi satu ha uh, buat kulat kulat-kulat uh, yang putih ni kan hidup tempat kawasan yang lembap ha uh, bila pokok-pokok tu uh, gelap tak matahari tak masuk batang pun dia pun kulat ni pun batang koko pun boleh diserang sebab ah uh, batang koko itu lembap basah lembap uh, lepas tu matahari tak dapat menembusi kulat tu pun boleh tumbuh kat batang boleh bagi serang batang tu juga ha. dia bukan serang pada buah saja malah batang koko pun dia boleh serang menjadi kanker batang batang tu jadi reput jadi basah lembap kan nanti lama-lama matilah dia boleh jadi reput kan Ha, bahaya juga ha, kulat putih ni. Ha, kalau kat buah, dia akan kena jadi buahnya hitam apa semua disebabkan kulat ni. Tapi kalau ke, dia pergi kat batang, batang tu akan jadi busuk. Ha, dia jadi kanker batang. Rosak batang. jadi reput lama-lama, batangnya hancur. Ha, tu pun kena main peranan penting juga. Kenapa? Setiap kuku tu ada jarak yang, te, yang tertentu. Untuk kita, ambil ha, jarak antara kuku-kuku tu ada jarak yang yang telah ditetapkan ha, supaya tak nak macam-macam ni berlaku lah. Ha, buah hitam kan. Ha, selalunya ha, kalau selalunya kerap berlaku selalunya di waktu musim hujan lah. Ah tidak silap batang dia pun boleh kena juga. Ha, kanker batang. Ha, kanker batang sebab kulat tu peris sebab ah ha, dia lembab basah. Terutamanya kalau musim hujan kita kena terangkan sifat pokok. Ha, kan Lalu itu yang kena buah hitam ni uh, Selalunya Buah koko yang belum mula, mula Yang kena pas kena buah hitam Mesti buah koko yang dipangkal Yang bawah kan Kadang hujan Air uh, Dia jadi apa ni uh, Basah terendam Ni koko ni terendam dengan banjir ni kawan uh, Jadi uh, Dia jadi lembab Dia akan tumbuh kulan uh, Lepas tu Macam mana pula boleh Atas boleh kena Sebab dia merebak uh, Dia boleh Merebak mungkin melalui angin ke air ke apa. Wallah alam lah. Tapi dia memang boleh merebak. Tapi punca pertama dia, buah koko yang paling bawah, paling pangkal. Kita kena ingat kawan sebab buah koko ni, ha, dia bukannya di ranting dahan saja. Dari pangkal, pangkal batang tu sampai hujung ranting. Buah koko akan semua tumbuh. Ha. Saya Silak silap kat pangkal tu, buah koko ni duduk atas tanah lagi. <laughs> kan? Belain <laughs> sok kat atas tanah tu kan? Ha. Tapi bila bu hujan, air Air kena kadang takut macam kebopak sayang, banjir apa semua Jadi dia terendam Bila terendam dia jadi lembab Kulat tu dengan cara automatik dia akan tumbuh kat situ Sebab kulat sifat dia suka tumbuh pada tempat yang lembab-lembab basah-basah Begitu juga dengan batang batang koko tu Kalau pokok-pokok tu aa, terlalu gelap aa, Sampai cahaya matahari tak boleh masuk kan Dia pun boleh serang batang koko tu Boleh menjadikan kanker batang Batang tu boleh jadi reput dan busuk dan macam-macam lagi lah faktor ha, sebab gelap uh, lembab apa semua kan ha. Ha, dan satu lagi buah hitam ni terjadi apabila buah koko tu dah terlebih masak sampai busuk kat, kat pokok kan kadang kita mana nampak kan terlupa ke apa kan sampai jadi hitam jadi busuk ha, bila dia, dia, dah terlebih masak dia busuk jadi hitam ha, jadi uh, kulat yang putih-putih ni yang saya cakap putih-putih ni akan keluar pada situ dia akan serang pokok. Ah, ha. Tu pasal pokok pokok kenapa nak kena terang, tak boleh gelap sangat. Kalau masa musim hujan ni kena terangkan sikit apa semua kan. Ha. sebab fakta tak nak bagi gitulah. Ha. buah terlebih masak pun bahaya juga. Sekarang ni kita terlupa sampai dah busuk. Ha. kan sampai hitam ah ha. dia pun boleh jadi. Lepas tu buah kalau buah hitam je ni, kalau jumpa ada satu pokok tu, Buang jauh-jauh Dibungkus ke apa ke Jangan sesekali buang kat bawah pokok koko ha, Walaupun kita kata oh kita dah lepaskan buah hitam ni Tapi jangan sekali-kali buang di bawah pokok koko Memang very very danger Sangat bahaya ha, Walaupun dia dah terpisah daripada pokok Tapi ha, awak kena ingat kulat-kulat ni Dia boleh merebak Mungkin melalui angin ke apa Ada macam-macam cara kan Bila minatang ke bawah lah Tapi dia memang boleh merebak Asal punca dia Selalu yang buah hitam ni buah yang paling bawah lah dia basah pun semua bila tumbuh kulat ni dah akan merebak kat pokok yang lain-lain ha. sama juga macam batang koko juga kalau batang koko tu lembab basah tak ada cahaya yang tak mencukupi, kopi yang tak boleh nak nak masuk ke dalam kan dia batang koko tu pun boleh kena juga kulat ni dia akan menjadikan batang dan batang dia reput reput ha. dia jadi basah apa semua kan kulat kan hidupnya tempat yang macam lembab-lembab kan ha Dapat kalau nak mengatasi macam biasa aa, apa ni dengan racun kulat. Sekala musim hujan seminggu sekali, kalau musim panas dua minggu sekali. Aa. tapi kalau membalut ni, balut ni pun ada kelebihan-kelebihannya juga. Banyak kelebihannya. -kelebihan. Salah satunya walaupun balut ni dia boleh aa, apa ni mengelakkan daripada beka boleh bertelur kat situ. Ulat serangga yang sedut air Lepas tu, dia membungkus buah kokon ni pun boleh membuatkan, boleh boleh melindungi buah lain. Sebab, bila kita bungkus, kulat-kulat putih ni, ni, dia tak akan merebak. Sebab, kita dah kurung di dalam plastik tu kan, dia tak akan merebak. Satu paket. Tapi, kalau musang dengan... Aa, dengan tupai hmm, Tak boleh buat apa juga kawan Kena juga makan <laughs> Itu tak boleh buat lah kan Tapi balut ni sebenarnya di satu pakej Ini bukan untuk BBK Untuk yang serangga isap Isap air Air koko tuan Apa semua aa, Dia Membungkus ni Elok juga Untuk mengelakkan daripada aa, Apa ni Kulat-kulat ni Yang kulat-kulat hitam ni buat busuk hitam ni Merebak ke tempat lain Jadi kalau dia busuk Dia sajalah Dia tak akan merebak ke tempat lain Mungkin okay, cara merebak ni daripada tiupan angin ke apa. Wallah, wallah lah. Tapi dia memang boleh merebak. <laughs> Itulah. <laughs> ini dia sebab aku dapat selamatkan lah. Jadi, ha, dia tak berapa sangat hitam. Sebab aku bungkus ni. Ha, jadi, kalau hitam pun dia je lah yang hitam kan. Ha. Ya, kalau kau kalau betul-betul ni buang je pun sekali hitam kan. Ha, ini Ni sebab aku bungkus apa, dia jadi tak tahu kan merebak je. Ya. Dia ni, ni tergendam dengan banjir ni kawan. Ha. Itulah. Sebab dia sikit tu lah buat buah hitam kan. Koko-koko jangan terlalu gelap sangat Jangan terlalu uh, gelap Nanti batang boleh keluarkan kulat Boleh jadi busuk, kanker batang apa, -apa semua Sama juga dengan buah macam itu apa semua uh, So, perlukan pokok koko ni pun perlukan cahaya matahari tembus Untuk mengelakkan daripada penyakit-penyakit macam ni Okey lah, S sampai situ sahabat Sebabnya penyakit koko ni banyak macam-macam <laughs> kan? je -macam ni tak apa satu-satu saya akan bagi tahu pada keluarga. Ah, Okelah okay mana yang dah support saya, yang dah saya, saya sangat berterima kasih kepada anda semua. Semoga anda dimudahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusannya. Amin, amin, ya Rabbal, alamin.